Yep, selepas kejayaan Munafik penerbit Dato' Yusof Haslam, kini mahu filem penerbitan terbarunya turut mendapat sambutan pecah panggung. Yes, pecah panggung. Untuk HR kali ini kita bersama dengan Dato' Yusof Haslam. Dan rasa selepas ini, lepas kejayaan Munafik, lepas ini apa lagi filem besar yang rasanya target pecah panggung dan yang boleh membantukan negara janji kita. Kepolisian mana belakangan macam lo dengan Mata Amin dan ramai orang lain. Jadi drama ini semasa skala-skala film besar yang melibatkan dua, termasuk juga Indonesia ini film Munafik dua. Dan kita juga akan banyak juga pada saya ini mengenai satu kata buat satu film untuk negara.